Hello semua, dalam video ini saya akan terangkan tentang cara untuk menambah kuis yang lebih interaktif dalam Google Classroom. Seperti mana yang kita tahu, dalam Google Classroom sedia ada memang dah ada quiz assignment yang kita boleh tambah. Quiz assignment itu menggunakan bentuk Google Form lah. Tapi yang ni kita akan gunakan Quizzes, satu aplikasi online yang sangat menarik dan boleh diintegrasi dengan Google Classroom. So kalau belum ada akaun, hanya perlu ke sign up. Daftar akaun anda dengan Google supaya dapat diintegrasi dengan Google Classroom. Kalau boleh gunakan email yang sama dengan Google Classroom. Alright, sebab saya dah ada, saya akan log in. So dia akan keluar macam ni, kita log in dengan Gmail kita yang sama dengan Google Classroom tu. So ini adalah antara muka quizzes seperti mana yang kita lihat. Kebaikan quizzes ialah kita boleh create quiz sendiri ataupun hasilkan quiz sendiri, ataupun kita cari quiz yang sudah dihasilkan oleh guru-guru di seluruh dunia tanpa perlu kita buat yang baru. Contoh kalau saya nak cari matematik, mungkin saya cuba type dalam bahasa Melayu. Nampaknya dah ada. So kita boleh guna, kita boleh lihat dahulu soalan-soalan yang di tepi ini. Skrinnya berguna, kita hanya perlu edit dan dia akan tambah ke dalam akaun kita, quizzes kita. So kita boleh edit, lepas tu gunakan quiz yang telah dihasilkan oleh guru-guru lain. Tapi kalau tak nak, kita boleh hasilkan quiz sendiri dengan menekan create a new quiz di sini. Namakan quiz tersebut. Contoh, kuis 1, matematik. So, bila kita dah create, kita akan ditanya jenis-jenis soalan yang kita nak. Biasanya kita buat MCQ lah, multiple choice kan. Aneka pilihan sebab senang nak menguji. So, contoh kalau kita bagi 12 tambah 12 sama dengan, ni contoh saja ya. Bagilah sedikit. So mana-mana jawapan yang betul tu just tick. Contohnya macam ni, jawapan dia betul. Save. Kalau tak nak bagi 4 pilihan, boleh bagi 2 pilihan minimum ataupun 3 pilihan macam ni. Terus tambah lagi soalan. Multiple choice. Kalau ada formula, boleh tekan math equation kat sini. Ni untuk mungkin soalan-soalan yang lebih advance lah. Contoh matematik tambahan dan semua tu. So, kita boleh tambah. Ataupun kalau kita nak menguji kefahaman tentang image ataupun foto, boleh tekan media, lepas tu kita upload. And then kita tanya soalan berdasarkan kepada media tersebut. Tak apa, saya just nak letak beberapa soalan untuk anda lihat. 12 kali 0 0 12 1 2 contohlah kan. So teruskan tambah soalan-soalan anda. Anda boleh juga gunakan format lain jika perlu, tapi biasanya kita lebih suka guna aneka pilihan sebab mudah untuk pelajar dapatkan maklum balas jawapan mereka. So lepas siap ni, kita boleh hias sikit, tambah kuis punya gambar kalau nak, kalau tak biarkan kosong. Boleh nyatakan contoh yang ni bahasa dia English. Grade dia, dia gunakan konsep Amerika, so first grade tu tahun 1 macam tu lah. So kita boleh buat itulah kita tak great. Ni tak penting sangat sebenarnya sebab ni hanya untuk rekod dalam quizzes. So contoh kalau dah siap, tekan finish quiz. Ni contoh quiz kita yang dah siap kan. So quizzes sebenarnya boleh kita play live. Maksudnya kita boleh, kalau kita buat live class, kita boleh tekan play live and then pelajar dapat masuk ke dalam quiz bila kita dah host game. Contoh kalau saya tekan host game di sini, pelajar akan ke joinmyquiz.com, lepas tu dia masukkan kod ni, kita boleh main ataupun main sama-sama. Yang ni untuk bentuk live lah. Tapi dalam video ini saya nak terangkan cara kita bagi homework ataupun kerja rumah. So yang kalau kita tengok sebelah play live ni, kita ada assign homework kan. So kita tekan assign homework, kita boleh tetapkan bila dia boleh main. Contoh kita bagilah sampai esok ke. Okay, bagi esok contohnya pukul 5 petang lah. Okay, ni contoh.
and then host game. So bila bila dah host game tu, kita boleh share link ke Google Classroom. So nampak tak? Dia akan tanya nak share ke mana. Kalau kita tekan Google Classroom, dia akan suruh kita sign in ke Google Classroom. So kita akan allow. Okay, so kita boleh share link ke Google Classroom. Dia akan tanya terus kelas apa tadi. So contoh, saya assign ke kelas 3A matematik. Save. Okay. Kalau kita nak assign dengan pelajar beliau lah, tapi next lah. Okay. Nampak tak? Dia akan kata this quiz has been assigned to Google Classroom. Cuba kita check. So saya pergi balik ke kelas saya, kelas 3A kan. Kalau kita nampak di sini, dah ada posted a new quiz via quizzes. So nampak tak dia dah post siap-siap. So bila pelajar klik, dia akan terus ke link ini. So kalau tu just accept invite, tak perlu masukkan email sebenarnya. Okay, kalau assign invite tu dia akan terus masuk. Ini kita nampak di sini titik assign. So kalau kita klik di sini, dia akan terus ke game tu. Contoh saya bagi saya nama saya Jason lah kan. Okay, contoh. So saya start game. Start. So, saya beri jawab terus ke sini. So, nama-nama. Jadi, saya beri lah. Kalau nak disuruh, boleh lagi. Nombor 2. Nombor 2. Soalan tadi kan. Tapi yang ni lah. Yang menarik ialah pelajar boleh main sorang-sorang. Kalau dia nak, dia nak join kawan-kawan ni pun boleh. Contoh-contoh kalau join kawan-kawan nanti, semua boleh pergi ke link ni and then masukkan kod. So dia boleh juga main sama-sama kalau tak nak buat seorang-seorang dalam bentuk homework atau tu kerja rumah. So boleh explore di My Quizzes semua ni. Cuba. Satu lagi benda yang bagus tentang Quizzes ni ialah dia ada report. So kita boleh tengok report berapa orang yang nak main. Kalau kita dah link dengan Google Classroom tadi, kita akan nampak pelajar tu belum masuk. Macam sini, pelajar saya belum masuk ke game ni. So yang ni kelebihan Quizzes kalau kita integrasi dengan Google Classroom. Okay, misal katalah kita nak tambah lagi kelas lain, just tekan update Google Classes. Kita boleh pilih kelas-kelas lain lagi. Faham? So bila kita dah tekan ni, dia akan masukkan. Nampak tak? Yang ni yang menariknya tentang Quizzes, sebab dia boleh diintegrasi dengan Google Classroom dan kita boleh bagi Quizzes-Quizzes yang lebih menarik. Diharapkan Quizzes dapat membantu anda mewujudkan pembelajaran yang lebih interaktif dan menarik untuk pelajar ikuti. Itu sahaja buat kali ini. Kalau ada apa-apa boleh tanya terus kepada saya. Dan jangan lupa subscribe. Terima kasih.